Okay, sorry. Okay. So, kita kena fokus untuk nak jadi CBM. Kita nak fokus jadi CBM. Itu je. Nak jadi CBM, kena sangat fokus. Untuk belum jadi CBM kan, you pun kena fokus untuk nak jadi manager dulu. So, hari ni kan nak share sikit ilmu. Ini ilmu kan, I pun baru belajar dari satu buku. Okay. Pun baru belajar dari satu buku. Jadi, I rasa I perlu share ni juga lah. Okay. Ini sebenarnya, ini panggil marking system. Okay. Ini start strong dengan marking system. Marking system ni sangat penting tau. Okay. Marking system, contoh dia macam mana? Nanti saya akan terangkan apa tu marking system. Kita kena ada, kita mesti setiap orang, masa kita buat forward kan, kita kena sangat fokus. Okay. Point by point. Okay. Orang by orang, itu sangat penting lah. Contoh kan, contoh kalau kita pergi ke main maraton. Siapa pernah lari maraton? Nak tahu? Siapa pernah lari maraton? Ataupun pernah jalan maraton? Bukan lari 5 km ke, berapa km ke. Saya pernah jalan maraton 5 km. Masa tu company buat punya event lah. Oh, Fiana pernah? Yang lain ada tak? Yang lain ada tak? Dulu saya suka cycling. Okay. Satu orang je, biar betul ni. So, bukan orang bersukan ni. Atlet, tak ada atlet tak ada. sukan. Ayo. Okay. Kalau main maraton kan, okay, kata kita pernah tengok orang lari maraton kan, akan nampak mereka buat apa tahu? Mereka lari sampai satu tempat kan. Itu satu tempat kita panggil water station. Okay, water station tu, okay, JC pun pernah juga. Okay, masa sekolah pun pernah juga. Okay, masa tu water station kan akan ada orang, dia akan bagi you minuman. Jadi, itu orang yang lari maraton kan, dia buat apa? Dia mungkin minum sikit, lepas tu dia guna air tu kan, siram sendiri. Untuk nak cool down sendiri punya badan, ataupun nak buat sendiri kan tak begitu letih. Okay, itu panggil water station, kegunaan dia. So, setiap masa kita lari maraton kan, kita tahu kan, mungkin akan lalu, mungkin 3 water station ke 5 water station. Itulah kita punya point. Jadi, orang lari maraton kan, sebenarnya orang lari maraton, dia tak tahu berapa km. Tapi dia tahu kan, masa dia, contoh dia lari maraton, tu jarak kan ada 3 water station. Okay, 3 water station. Okay, dia tahu kan, water station pertama, water station kedua, water station ketiga, dia hampir dah. Okay, hampir dah, dia akan sampai ke end point. Jadi itu panggil lah, okay, kegunaan water station. Sama juga kita buat forward kan, okay, kita kena ada marking system juga. Ada marking, apa tu maksud marking system kan? I nak tanya kan, okay, tanya semua rakan-rakan di sini, okay. You buat forward kan selama ni, ataupun you tak kisah baru join ke, ataupun lama 1 tahun ke, 6 bulan ke, 3 bulan ke, okay. You join forward, masa you di sistem day ke, okay, masa you di teppanyaki kan, okay, you pernah tak jumpa satu, mungkin nampak itu leader kan, masa dia share cakap, oh ini macam idola saya lah, saya target nak ikut apa dia buat, ataupun saya target nak menang dia. Ada tak? Dalam you tak ada orang macam ni tak? Nak tahu juga? Okay, kita nak tahu. Saya nak tahu juga. Ada tak? Okay, tak perlu tulis nama. Okay, you tulis ada ke ataupun tidak. Ada tak? Okay, yang lain? Ada. Okay, marilah semua orang. Okay, kena kerjasama sikit. Berapa orang ada, yang lain tak ada? Orang baru? Angku cakap ada. Okay, kalau ada kan you sendiri tahu lah. Okay, I tak tanya. Sebab mungkin cakap ini top secret untuk saya. Okay, top secret untuk saya. Okay, so kalau top secret saya tak tanya lah. Okay, siapa tu. Okay, so macam mana nak buat marking kan? Sebab kalau you nampak leader tu hebat kan, kita akan belajar, kita akan tengok apa dia buat. Okay, kita akan cuba buat apa yang dia buat. Contohlah, okay, kita akan cuba apa yang dia buat, kita akan lakukan juga. Kita akan buat duplicate juga. Sebab setiap orang punya style kan memang lain.
Okey, memang lain. Okey. Kita punya impian boleh sama. Impian kita nak jadi GLT, impian kita nak jadi CBN level 3, tapi cara kan, okey, boleh lain. Itu memang itu sebab kan kita kena ada orang kan boleh buat marking, okey. So sini nak sharing, okey, ini peraturan 7 orang. Okey, 7 orang punya marking system. Ini 7 orang marking system kan, cara dia macam mana? Kita kena cari 7 orang kan untuk nak mark mereka. So macam mana nak cari 7 orang? Itu sebab nak tanya kan, okey, selama ni ada tak berapa orang you ada? Tak semesti 7 orang nak. Ini maksimum 7 orang. Tapi sekurang-kurang yang rasa kan you kena ada sekurang-kurang ada 1 hingga 3 orang. You kena tahu marking dia. You mesti nak tahu marking dia. Kalau tidak kan, you memang tahu pieces forever kan dia tak akan kembang punya. Sebab kita buat kerja, kita tak ada marking. Kita tak ada water station, kita akan surrender. Macam lari maraton kan, kalau tak ada water station, okay, tak ada orang boleh lari maraton. Semua orang memang surrender punya sebab jauh sangat. Tak tahu jarak macam mana. Okay, ini satu cerita juga kan. Ini satu ini satu kiranya eksperimen lah. Eksperimen macam ni. Okay, ada perkajian kan macam ni. Okay, ada itu satu perkajian dia ada 3 kumpulan orang. Ada 3 kumpulan, okey. 3 kumpulan kan mereka pergi tempat yang sama, tapi dengan cara yang lain. Okey, pergi tempat yang sama, cara yang lain, okey. Kumpulan pertama, okey, itu organizer kan, bawa mereka naik bas, lepas tu sampai satu station, mereka panggil mereka satu kumpulan A ni semua orang turun dari bas. Jadi kumpulan A ni kan semua turun dari bas, okey. Tapi itu profesor kan, organizer pun tak bagi tahu mereka kumpulan A kan, tak bagi tahu kumpulan A nak pergi mana. Hala tuju nak pergi mana. Akhirnya ni orang kumpulan A kan, dia jalan-jalan pusing, okey, di itu bus station saja. Pusing di bus station. Okey. Okey, I kena mute semua dulu ya. Okey. Pusing-pusing di bus station saja. Jadi kumpulan ni ni memang lost lah. Okey. Lepas tu okey, kumpulan P pula, okey. Sampai itu profesor organizer kan pun ambil bas bawa mereka kumpulan P ni sampai stesen tu, lepas tu turunkan mereka, lepas tu bagi tahu mereka kan, you ni orang kan nak pergi Kampung Tengah. Contohlah nak pergi Kampung Tengah. Tapi macam mana nak pergi Kampung Tengah kan? Tak ada peta. Okey. Tak ada kompas, semua pun tak ada. Jadi kan, kumpulan tu, mereka pun tak tahu jalan kan. Tapi nasib baik dalam kumpulan tu ada satu orang kan, dia pernah pergi ke Kampung Tengah. Jadi, itu leader pun bawa mereka kan pergi Kampung Tengah. Tapi, dari stesen pergi ke Kampung Tengah kan, nak ada lebih kurang dalam 5 km. Jadi masa jalan-jalan kan, 1 kilometer pertama, adalah mengamuk dah, cakap letih dah. Asyik nak jalan, rasa nak surrender. 2 kilometer, adalah surrender juga. 3 kilometer, surrender juga. 4 kilometer, ada surrender juga. Sampai akhirnya, memang mereka ada sampai ke Kampung Tengah. Tapi kan, semua orang sangat letih. Itu leader pun sangat letih juga. Okay? Lepas tu, profesor, dia bawa grup yang nombor 3. Sampai ke itu stesen juga, okey, turunkan grup nombor 3. Itu profesor bagi grup nombor 3 kan, okey, ada peta lah, ada air lah, ada makanan lah, okey, ada pakaian yang sesuai lah, okey, ada orang tahu itu perjalanan macam mana. Okay. Jadi kumpulan yang terakhir ni, kumpulan C ni kan, mereka tali stesen pergi ke Kampung Tengah walaupun 5 km, tapi mereka sangat happy sebab on the way mereka jalan kan, mereka ada makan, ada ketawa, ada happy, semua ada. Jadi kumpulan C sampai ke Kampung Tengah, okey, memang end goal tu mereka memang sangat happy, sangat happy. So itu cerita ni kan, dia apa dia nak bring up kan, okey, apa dia bring up. Kalau kita nak sangat happy dalam business forever kan, kita kena tahu cara. Kita kena tahu do end goal, lepas tu kita kena tahu ada marking juga berapa km, berapa water station. Kita kena ada peta. Okey. Jadi 7 orang ni kan, you punya idola ke, you ataupun you target punya orang, you nak marking punya orang kan, itu macam itu peta lah. Itu mereka macam satu station juga, water station juga. Jadi
Semua orang you kena fikir lah. Saya tak kisah kan. You manager ke, bukan manager ke, okay, tak kisah apa level. Semua orang kena fikir. Masa saya join Forward, okay, I memang ada marking system saya lah. Okay. Dulu di Kuantan memang tak ada manager. Okay. Pangkat yang paling tinggi adalah supervisor. Masa saman dulu. Okay. Jadi kan, I buat apa tau? Saya buat marking system kan. Jadi masa tu ada banyak orang kan yang level yang sama. Okay. Supervisor. Jadi AM pun tak ada juga. Jadi masa tu ada orang buat. Dia sampai jadi AM. So saya fikirkan saya nak menang dia. Itu orang yang saya marking. Jadi buat. Okay. Dia manager, saya pun manager juga. Lepas marking sampai manager kan, masa di Kuantan tak ada F2D. Tak ada local trip punya owner. So, antara kita kan ada pertandingan lah. Ada fight lah pertandingan. Okay. Pertandingan yang positif lah. Okay. Kita nak fight, tengok siapa kan kita nak jadi LIT yang pertama. Siapa nak jadi F2D yang pertama. Jadi kita buat. Okay. Akhirnya, okay. Sama-sama kita pun jadi LIT. Sama-sama kan kita pun jadi F2D juga. Lepas tu cerita tak habis lagi tau. Nak marking lagi. Kita nak jadi CBM kan. Okay. Tapi masa tu bukan di Kuantan dah. Okay. Kita punya view kan. Sudah besar dah. Okay. Sudah keluar dari Kuantan. Kita tengok di Malaysia. Masa tu kan. I suka tengok leader tu kan. I tengok dia. Ini leader macam biasa je. Kalau dia boleh buat, saya pun boleh buat juga. Mengapa dia boleh CBM? Saya tak boleh CBM. Jadi, I marking dia buat. Saya tengok kan apa yang dia buat. Sebab masa tu Kuantan memang kita tali Kuantan sentiasa kita turun pergi KL kan untuk ada training lah macam SAM training ke manager retreat ke manager review ke banyak lah. Jadi masa tu I tengok apa yang dia buat. Okay, saya tanya apa dia buat. Okay. Lepas tu saya dilu apa yang dia buat kan. Okay, sampai jadi CBM. Lepas tu cerita tak habis lagi. Jadi masa tu I pun marking lah macam mana nak naik pentas untuk nak jadi top 10. Jadi apa yang saya buat kan, I nak tahu itu top 10 berapa CC dia. Berapa CC dia ada. Okay, tahu tak CC? Okay, semua tahu kan? CC tahu kan? Okay, berapa CC dia ada. Jadi, I pun fokus untuk nak buat itu CC lebih daripada dia. Jadi macam tu sampailah jadi top 10. Okay, jadilah dapat semua kebanyakan award lah. Itulah kita panggil marking system. Okay, inilah marking system. Okay. Jadi hari ini kita sama-sama belajar, sama-sama review siapa yang kita nak marking. Apakah marking system tu? Okay, apakah marking system tu? Okay. Sekurang-kurangnya kita kena marking 7 orang. Okay, kalau boleh lah, maksimum kita boleh marking 7 orang. Sebab kalau you marking 1 orang kan, mungkin you menang dia dah, you lost dah. Okay, you jatuh dalam comfort zone. Itu biasa berlaku punya. You marking 1 orang, you menang dia, you comfort. You menang 1 orang, rasa comfort. So, kalau kita ada level-level masing-masing kan, kita boleh menang 7 orang kan. Itu kita susah nak comfort. Jadi, tahun depan, kita sama-sama tak nak comfort lah. Okay. Siapa rasa tahun depan nak start strong punya. Okay. Type saya. Ataupun type me. Type me. Me. Okay. Siapa rasa kan nak start strong punya. Okay. Jadi kalau rasa start strong kan, kita sama-sama buat. Sebab ini saya pun nak buat juga. Saya pun perlu buat juga. Sama. Kita sama-sama buat. Okay. Kita mula dengan beginning point yang sama. Okay. So, okay. Wow. I sukalah. Banyak lakan-lakan boleh sama-sama buat lah. Okay. Mari tengok. Okay. I akan sharing 3 level ni. Okay. Nanti saya perlukan lakan kan untuk kerjasama dengan saya lah. Okay I perlukan. Okay. Contoh, kita tengok bottom punya dulu. Macam satu piramid lah. Kalau satu piramid, kita bahagikan dengan 3 bahagian. Okay. Yang bottom punya kan, cuba fikirkan, okay, 1 hingga 3 orang, okay, 1 hingga 3 orang, okay, you boleh, you rasa nak bypass dia. Okay, ini saya nak ubah sikit lah. Okay. You rasa nak bypass punya. Okay. Ada tak? Okay. So, tulis. Masa 1 tahun lah. Okay. You nak bypass punya.
Contoh ini especially ya. Pelum manager. Especially untuk pelum manager. Orang baru. Orang baru. Okey. Orang baru. Okey, ada ada tak siapa nak kerja sama dengan saya? Okay, you boleh ambil sendiri untuk pelum manager. Untuk pelum manager. Jom kita main game ni. Yang VIP ke? Yang VIP, supervisor ke? Ada tak? Raise hand, raise hand. Ataupun unmute. Raise hand tak? Raise hand, raise hand. Jom spotting sikit. Yalah, apa nak malu? Siapa? Saya, JC Ya ke? Bukan. JC. JC ke? Okay, mari JC. Ya tak? Morning, Sifu. Okay, yeah, morning JC. JC. So JC level apa? Sorry, Sifu. Apa? Sekarang level apa? Baru supervisor. Okay, good. Supervisor memang satu level kan, yang kita paling excited punya. Ya, sebab ini first level kita naik kan, betul tak? Ya, betul, Sifu. Okay, JC. Cuba anda fikirkan, JC ada kertas tak? Ada? Sekejap. JC readykan kertas dengan pen. Kita sama-sama lah, readykan kertas dengan pen lah, kita sama-sama buat lah. Okay. Okay, Sifu. Okay, JC cuba fikirkan masa sekarang supervisor kan, ada tak lakan-lakan, antara lakan-lakan kan, yang mereka supervisor juga, ataupun mereka AM, ataupun you rasa dia manager kan, you boleh menang dia. Okay, especially dalam level supervisor dengan AM lah, ada tak lakan-lakan macam ni? You rasa you nak menang dia? Ada tak dalam fikiran you sekarang? Ya. Mas dalam tim sendiri kah ataupun apa, Sifu? Upline? Mana-mana je. Tim sendiri pun boleh juga. Upline you punya sideline kan pun boleh juga, tak ada masalah. Okay. Pilih satu lah kan, Sifu? Satu, maksimum 3 lah. You nak tulis 1 ke 2 ke 3 pun boleh juga. Maksimum 3 orang. Sebutnya. Ada tak? Yang sudah CBM pun boleh kah, Sifu? Yang ini level sama ataupun level satu pangkat ataupun fikir macam tu. Dalam masa 1 tahun you rasa you boleh menang dia. You nak menang dia. Dalam masa 1 tahun. Ini bottom lah. 1 tahun you nak menang dia. Semua orang pun boleh tulis lah. Kalau you manager kan, you pun boleh tulis juga. You pun boleh tulis juga. Mungkin you tulis orang yang dia senior manager ke, dia F2D ke, dia eager manager ke, pun boleh tulis juga, tak ada masalah. Okay, ini untuk bottom level lah. Kalau you rasa you nak boleh menang dia, contoh kalau JC kan, you supervisor, you rasa dalam masa yang singkat kan, mungkin next year kan, dalam masa 2-3 bulan, you nak jadi manager, you nak menang satu manager, you boleh lah pilih satu manager, you nak menang dia. Yes, Fiona cakap, JC, yes you can. Go for it. You nak menang orang manager F2D pun boleh juga. Sebab you tulis, you sendiri tahu je. Kita tak perlu share bagi orang tahu. Sebab ini semua top secret. Yes, Fiona sentiasa support. Don't worry. Dia memang. Betul. Ada tak, JC? Ada. Dah. 3 orang. 3 orang. 3 orang. Wah. Okay, nak tanya kan, lakan-lakan selain dari JC kan, siapa ada, you ada target berapa orang? Cuba tag dalam chat. You, Fiona nak tahu, you bagi tahu Fiona tahu lah. Okay, siapa ada? Okay. You boleh tag in lah. You boleh tag in. Kalau you nak bagi tahu pun boleh. Wah, Fauza ada 3 orang. Nak okay. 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 JC yang mark orang ni dalam level apa? 3 orang ni.
Boleh sharing tak? Level dia. Manager F2D. Manager F2D ya. Okey, boleh. Sebab memang memang boleh jadi. You nak menang manager, you nak menang F2D, memang boleh jadi, tak ada masalah. Sebab dalam 1 tahun kan nak menang manager, nak menang F2D, yes can. Kalau sampai bottom level kan, kita janganlah tuliskan, okay, dalam 1 tahun nak menang GLT ataupun 5000cc, itu kiranya wow, mungkin tinggi sangatlah 1 tahun. Okay, maybe 2 tahun you boleh menang. Okay. Lepas tu JC boleh tulis nombor 2 kan, JC cuba fikir kan, dalam 1 hingga 3 orang you boleh menang dia dalam masa 2 tahun hingga ke 3 tahun. Masa sini kan kebanyakan kita boleh target siapa, mungkin kita boleh target CBM. Eager Manager kita boleh target CBM, ataupun kita boleh target LCM, ataupun PCM juga. Itu boleh jadi. Okay. Kalau you ikut balik sistem kan, you boleh fikir lah Storage Manager, Elite Manager, okay, 1.5k, 2.5k, okay. Lepas tu itu LCM, PCM, EPCM, RPCM. Ini semua you boleh list juga, you boleh fikir. Okay. Dalam mid level ni kan you boleh fikir. Okay, 1 hingga 3 orang, you rasa you nak menang dia, ataupun you mesti nak menang dia dalam masa 2 tahun hingga 3 tahun. Okay. We try. Okay, sama-sama tulis. Dalam otak saya sendiri memang ada dah sekarang. Sudah? Okay. Ya. Berapa orang, JC? 3 orang, Sifu. 3 orang. 3 orang. Ya, 3 orang. Semua orang lain. Level dia macam mana? Boleh share tak? Satu first timer CBM. Lagi second time CBM level 1. Dua kali CBM level. Dan satu lagi on the track CBM level 2. Okey, boleh jadi. Memang boleh jadi. Sifu. Ya? Yeah. Tak tengah. 2 tahun. Ulang, JC ulang. Tadi ada putus. Yang ni untuk kita memenangi orang ni dalam masa 2 tahun. Betul tak, Sifu? Masa 2 hingga 3 tahun. Okay. Okey ya? Nanti Fiona nak tahu. Okey, yang last kita boleh tulis lah. Okay, kita punya contoh 1 orang saja ini. 1 orang saja. You nampak leader ni kan, gaya dia. Inilah kalau saya boleh jadi macam dia. Okay. Saya rasa kan, ini macam sudah 100, macam sudah masa 1 orang je. Kalau you boleh jadi leader macam ini, macam dia kan, you rasa macam masuk exam kan, dapat 100 markah. 100 mark. Okay. Ini adalah you punya idola. Okay. Siapakah idola? Okay. Siapakah idola anda? Biasa main game ini kan, kalau di luar, okay, ini top level kan, orang tulis apa? Orang fikir saya nak jadi Jack Ma. Wow. Saya nak jadi Robocop. Wow. Saya nak jadi Ananda Krishnan. Wow. Okay. Saya nak jadi Fiona. Wow. Wah, saya nak jadi Dr. Adiba. Wah, you boleh fikir siapa-siapa je. Siapa-siapa je. 1 orang saja. Apa siapa-siapa je. Siapa-siapa saja. Kalau saya kan, saya suka nak jadi siapa sebenarnya. Saya sangat suka kan siapa punya style kan. Saya lebih sangat suka yang Miklos punya style ataupun Kim Maxon punya style. Sangat relax. Saya orang macam ni lah. Saya relax punya orang. Saya nak happy, saya nak enjoy, duit saya nak
Wang saya nak. Tapi happiness first choice bagi saya. Happiness first choice. Itu sebab kan I memang boleh I memang tak suka nak ada macam kosik-kosik, gaduh-gaduh kan. I nak happy. Saya nak happy. Jadi I pun nak cari leader kan. Sangat happy punya. Kata dunia ni kan. Ini satu orang kan. Boleh dunia forward tau. Bukan saja di Malaysia. Seluruh dunia you nampak siapa you suka. Okay. GLT ke? UGLT ke? Ataupun nampak wah Love Kit. Oh I suka dia punya helikopter ni. You suka helikopter. Boleh lah you boleh jadi Love Kit. You boleh jadi Love Kit. Tak ada masalah. Okay. Ataupun you tengok kan. You nak jadi. Itu panggil nama apa dah. Itu yang paling muda punya. Philip Litter. Philip. Okay. Switzerland punya. Nak jadi paling muda punya GLT. Pun boleh juga. Jadi ini adalah top level. Ini adalah top level. Okay. You boleh tulis. Semua orang kita sama-sama tulis 7 orang ni. Jadi kalau kita ada 7 orang ni kan. Cuba bayangkan next year kan. You menang kan. Okay. You bottom level kan. You menang 3 orang. You comfort tak? You jatuh dalam comfort zone tak? Nah, mungkin masa tu you pun tak akan jatuh itu penyakit 5,000. Sebab you ada orang nak target. Sebab mengapa kita boleh jatuh di penyakit 5,000 kan? Sebab kita tak ada orang nak target dah. Target sudah hilang. Jadi comfort lah. Sebab forward punya target memang sangat senang saja. Sangat senang saja. Okay, JC ada tak satu orang? Wah, ada ha? John and Jane. Buat you nak jadi John and Jane. Okay, no problem. Everyone have your choice. You ada idola sendiri-sendiri. Okay, nombor 4 ini adalah point kita kena buat lah. Okay, kita kena study kan. Kita kena study yang 7 orang ni kan. Apakah kelebihan dia? Apakah kelebihan dia? Okay, macam mana kita boleh menang dia? Okay, apakah kelebihan dia? Apa maksudnya kelebihan dia kan? Itu sebab kan you kena join Kickstart dah. You kena tengok kan macam I suka sharing kan macam Bida. Okay, Bida. Okay. Kak Fida. Siti Rafida. Ni orang kepo tau. Hanya nak tanya kapal masa dia nak hosting depan lagi kan. Hanya nak tanya kapal saja pun setengah jam dah. Sangat kepo punya. You suka orang kepo kan? Okay, you nak belajar kepo dia pun pun boleh juga. Okay. Ataupun you suka kan? You suka macam contohlah macam Dr. Adiba. Okay, sentiasa hamba, okay, sentiasa belajar, okay, walaupun ilmu dia sangat banyak, okay, tapi hamba juga. Dia setiap orang kan ada kelebihan dia, okay. Macam you nak belajar dengan Alex, okay. Wah, nak belajar dengan Bell. Mereka punya mulut kan pep cakap tak habis punya. Kalau mereka mula cakap, okay, tak boleh stop punya. Pun boleh juga you nak belajar dengan kalau tengok Cha kan, Cha ada kelebihan dia, Fiona ada kelebihan dia, semua anak ada kelebihan sendiri. Macam kita punya TSM award winner kan, Liana Tan. Dia pun ada gaya dia. Dia pun ada style dia. Kalau you pernah tengok dia buat live kan, you boleh nampak kan dia sangat steady. Dia sangat steady. Jadi semua orang ni dia ada kelebihan dia. Adapun ada skill dia. You kena analisis lah. Okay. Kalau tak pandai analisis kan, you boleh kerja sama dengan you punya upline. Okay. Untuk nak tengok kan, ni 7 orang, apa yang mereka buat. Dan apa skill yang you rasa you boleh copy, you boleh duplicate. Okay. Cara dia dan you boleh menang dia. Ini kena strategi dengan upline lah. Okay. Sampai sini semua okay tak? Ataupun siapa yang sudah pening? Sudah pengsan punya ada tak? Siapa yang pening punya ada tag pening? Siapa yang pengsan punya tag pengsan? Siapa okey tak okey? Pok you okey, alright? Bel okey. Okey, Jesu okey, Eddie okey. Okey. Okey, Arin pun okey. So okey. Good. Jadi semua kita pun okay, boleh ya. Semua kita pun okey ya, tak ada masalah. Okay. So, thank you lah JC, thank you JC. Okay.
So, I nak tanya kan, ada tak manager di sini nak kerja sama dengan saya? Ada tak manager? Nak thank you JC dulu. Sekarang tanya ada tak manager? Okay, raise hand. Umi nak ah? Boleh? Boleh ambil sendiri? Umi. Kak Ya. Kak dengar tak Kak Ya? Ada tak manager? Jangan risau, I tak tanya. I tak tanya you target punya orang siapa. Don't worry. Okay? Don't worry. Okay, I tak akan tanya punya. Sebab I tak nak you luster tension malam ni. I nak you tidur, Elena. Jangan risau. Ada tak? Yang manager ke, ataupun eager manager ke, ataupun rasa CBM pun boleh juga. Tak ada masalah. Anyone? Kalau you memang dapat tulis lah. 7 orang ke, 6 orang ke, 5 orang ke pun okey juga, tak ada masalah. Kalau tak dapat nak tulis, you kena fikir betul-betul lah mengapa tak dapat nak tulis. Sebab memang tak ada target lah. You next year tak dapat fikir target lagi. Jadi nasib baik kan. Okay. You ada masa lagi untuk nak fikir, untuk nak start strong. Untuk nak mula dengan strong. Okay. Mengapa manager malu ah? Hello. Apa malu-malu? Okey, kalau tak ada, tak ada biarlah. So, okey. Jadi ini salah satulah. Okay, hari ini anak sharing dengan semua rakan-rakan. Okey. Ini rasa kalau kita memang boleh ada marking punya kan, sekurang-kurangnya sampai sini kan. Kalau sampai sini, you akan tadi supervisor, okay, tak kisahlah you tadi level VIP kan, sampai you pergi ke level CBM kan, kita pun ada orang boleh marking juga. Okay, ada boleh marking juga. Ataupun ada tak orang baru? Saya nak tanya juga orang baru. Okay, yang VIP, ada tak? Supervisor ke, VIP ke, okay. Apa perasaan dah? Okay. Masa you tulis yang marking system ni, 7 orang ni. Anyone? Okay, kalau tak ada bilik Siapa nak volunteer? Pauza kan ada 3 orang. Ataupun tanya Pauza lah. Pauza? Pauza ada? Ulang balik. Ada sifat ulang balik. Ulang balik. Okey. Apa Pauza punya perasaan lepas you tulis 7 orang? Ada berapa orang? Kejap situ Saya tembak je Fiona. Okey, saya tembak je. Oh, JC rasa terpakar. Okey. Masa saya tulis saya pun rasa terpakar juga sebab ada target. Yang 7 orang terkesifu. Ya. Pauza sekarang level apa? Supervisor. Supervisor juga. Wah, ngam lah. Cun. Okey, rasa terbakar satu. Sorry, morning. Bakar satu, and then saya rasa macam saya ambil someone ni macam dia, okey, contoh saya bagi contoh lah. Contoh saya suka tengok macam Kak Fida. Kak Fida macam kalau dekat TikTok, dia rajin buat TikTok, and then cara dia buat promote diri dia, and then cara dia ni saya rasa macam untuk marketing boleh guna strategi yang Kak Fida guna. Okey, dari segi macam contoh saya suka tengok lagi satu, Kak Hamizah Hamdan. Dia macam lebih pada macam keagamaan. Maksudnya dia relax, dia cool, tapi dia lebih, dia punya ni pun cepat naik.
Jadi maksudnya saya boleh ambil sikit daripada orang ni sikit, daripada orang ni sikit. Lepas tu macam Kak Yuslida, saya suka sangat tengok dia sebab macam dia present ke apa ke, dia bagi talk ke, dia macam seorang yang tegas. And then dia kalau dia maksudnya dia ada planning, dia ada strategi. Maksudnya kalau dia nak apa-apa, mesti dia akan confirmkan benda tu dia dapat. So jadi macam kita boleh tengok daripada sini sikit apa yang dia buat. Yang ni sikit apa yang dia buat. Dari segi marketing macam mana nak buat. Okey, dari segi nak lead, kita punya macam saya tak ada lagi macam fighter, tapi bila kita ada fighter, kita boleh tahu macam mana kita nak lead. Okey, contoh macam Cik Su sendiri pun macam manager saya boleh ambil daripada Cik Su macam mana dia lead saya, macam mana dia ajar saya, macam mana dia punya ni. Daripada situ kita boleh ambil sikit macam CBM Shida dia lembut, macam Cik Su dia tegas. Macam CBM Shida dia lembut, dia cakap elok-elok, dia cakap ni. Cik Su dia maksudnya dia lebih macam mana nak cakap, dia macam dia macam tegas, dia fokus betul-betul. Dia kata kalau target ini fix. Itu je lah Cifu yang saya boleh share. Boleh tahu tak pausia you tulis berapa orang? Saya tulis banyak. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 10. Kena potong Kena 7 je. Saya tulis 10. Sebab setiap orang tu ada kelebihan dia, Sifu. Tahu. Tapi kena... Sebab Sifu jadi cool. Jadi cakap slow-slow. Macam satu-satu kita boleh faham. I takut you orang tak faham tau I punya bahasa. Sebenarnya sangat takut. Macam Datuk pun saya suka Datuk. Maksudnya daripada sikit-sikit, ini cara dia macam ni. Untuk marketing kita boleh ambil macam ni. Untuk lead orang bawahan kita macam ni. Untuk planning kita boleh ambil sikit daripada orang ni macam ni. So kita boleh improve kita punya ni lah. Okay. Pausa nak tanya kan, ni top level punya berapa orang you letak? Sebab banyak kan cakap berapa top orang? Top level saya letak 2 orang. Kena tukar jadi 1? Seorang je? Idola you. Itulah 1 je. Idola 1 je. 1 je. Tapi kalau you rasa ini boleh adjust punya. Mungkin sudah lepas 1 tahun kan. Okay, next year 2023 kan you nak tukar ni. Boleh. Sebenarnya ni setiap tahun kan kita boleh revise. Lepas kita buat dream board kan. Kita punya maklumat, kita goal sendiri kan. Kita fikirlah nak cari orang nak menang. Setiap tahun kena revise punya. Okey. Okey? Boleh. Tak perlu banyak sangat. Satu. Kalau banyak sangat kan macam kita bawa kereta, kita tepan lampu isyarat. Banyak sangat warna lah. Okey, dah faham. Okey? Boleh? Okey. Thank you. Tengok bahasa. Okey, yang lain ada siapa lagi tak nak sharing? Panggil kan atas tadi. Okey. Nanti tengok. Irene Woon Irene okey tak Irene? Ni sharing mak Irene. Irene ada 2 orang. Ada Sifu. Sila. Okay, I share. Pada itu level pertama dalam 1 tahun saya nak cabar punya ada 2 orang. 1 lelaki, 1 perempuan. Okey. Okey, yang kedua yang dalam 2 atau 3 tahun saya nak cabar punya adalah 3 orang. 2 Malay, 1 Chinese. Boleh tahu tak? 3 pun perempuan. Mereka level apa? Boleh tahu tak? CPM. Okay, good. Jadi bermaknanya nampak tak? Kalau kita dalam masa 2 tahun, 3 tahun kita nak menang CBM kan bermakna kita cari CBM. Ya. Nampak tak? Okey. Yang Okey.
Yang nombor 3 tu, top level itu Satu. pun perempuan Malay. Satu. Itu adalah idola saya. Okey. Boleh. Okay. Boleh lepas tu nak reverse kejap. Okey. Yang bottom punya kan, bottom yang 3 orang tu, mereka 2 saja, Sifu. Saya cuma dapat figure 2 orang. Itu level apa? Boleh share tak? Mereka punya level. Manager. Okey. So, nampak kan kalau kita ikut yang marking system ni, okey, kalau 1 tahun, you memang boleh menang 2 orang ni, betul tak you boleh jadi manager? Confirm kan? Betul. You ikut rapat, you boleh jadi manager. Tan, you boleh juga kemungkinan besar kan, you boleh jadi F2D, okey. You boleh jadi LIT sebab kalau you nak menang mereka, mesti lebih daripada manager. Okay? Yes. Okay. So, thank you, Irene. Thank you. Okay, thank you. Okay. Dan apa perasaan Irene? Boleh share tak? What is your feeling? 你的感受? Tak ada pressure. Cuma so mereka adalah dalam saya punya selama ini, mereka ada dalam saya punya adalah idola saya lah. Saya nak I rasa I mungkin nak macam mereka. So lepas you tulis 7 orang keluar kan, apa perasaan you? I akan strong lah. Akan followkan step mereka dan capai impian saya. Okay. Boleh. Okay, thank you Irene. Itulah. Okay. Kalau kita ada target, barulah kita boleh ganas, okay? Barulah kita baru seronok, barulah kita enjoy. Okay. Sekarang kan ada tak manager nak volunteer, nak buat sharing? Ada tak manager? Any manager? Kalau tak ada, saya spot saja. Spot lah. I tak tanya siapa you punya target, jangan risau. Nak bagi tahu pun boleh. Nak bagi tahu pun tak ada masalah. Last. Okay, ada tak manager? Mengapa manager malu Mengapa manager malu Siapa? Raisan. Eddie. Okey lah, Eddie. Silakan. Hello. Okay. So, good morning semua. So, jadi sebab nampak sebab hari ini saya kerjasama dengan EPCM Sean. So, I tak tahu you orang manager tak mau share tak apa I dapat aura semua Okay. So, hari ini memang sangat bersyukur sebab okay, so sebenarnya saya belajar hari ini I pertama kali ada belajar peraturan 7 orang ini tau. Sebab dulu kita spot lah, okay, sentiasa kita ingat setiap level kita spot 1 orang. Tapi hari ini memang kalau 1 ke bermakna kita buat 7 kan, memanglah sebab kita akan dari 1 step ke 1 step lah, okay. Bukan kata mungkin saya sekarang manager saja, lepas tu kalau you terus nak overcome satu yang dia CBM, mungkin you akan rasa wah susah nak capai. Betul tak? Tapi memang you nak take over dia, tapi mungkin you rasa jauh sesu kalau ada bottom level 3 orang macam ni, mungkin sekarang kita kena buat apa? Alone ambassador 50 untuk 6 bulan. Lepas tu orang kedua itu F2D, orang ketiga lepas tu itu apa? Mungkin elite manager, nampak. So itu bottom level memang I list 3 lah. Okay, selama ni ramai. Sebab kita sudah ramai orang baru ke orang lama ke memang sudah overtake saya. So sudah list Okay, so yang mid level saya sudah list 3 juga. So one of the mid level adalah organizer hari ini. You berhati-hati so boleh share siapa Okay, 3 orang, salah satu adalah
kita punya Sean lah, okay. So memang I spot dia sebab ada sebab dia. Nanti you nak tahu nanti I bagi tahu, okay. So memang top level, memang I sentiasa dari hari pertama I memang idola saya adalah Datuk Desmond, okay. Dari mula-mula ikut beliau, dia dari dari part time lepas tu sampai full time dia memang I nampak I sudah set dia adalah idola saya. So memang I jadi dia idola saya. You tahu kenapa tak? Bukan sebab dia jadi JLT, bukan sebab dia dapat badan anugerah. I support dia sebagai idola saya sebab I sangat kurang jumpa satu orang yang sudah multi-millionaire. Dia boleh jaga dari banyak segi, dari apa yang dia kata adalah forever living kita datang adalah health pertama. Okay, H1, okay, W2, F3. Betul tak? Ramai ada siapa masih ingat Datuk Desmond sentiasa cakap ini 3. Kalau ada cakap letak 1. So ada tak? Ada So dulu I ingat kita dengar saja mula-mula kan. Kita dengar kita rasa health H1 betul lah, mestilah kita mau ada duit baru boleh beli itu suplemen itu dulu saya tahu. Okay, I tak tahu you orang ada perasaan macam ni tak. Okay, kedua bila you ada duit kalau you nak ada duit mestilah you mesti mau freedom, betul tak? Ini tapi you tahu tak? Okay, selepas pandemik ini apa yang dulu 15 tahun dulu Datuk yang bagi tahu saya memang terjadi tau. Kenapa? Sebab health adalah paling penting. Kalau you tak ada kesihatan memang you punya duit memang akan habis walaupun banyak. Okay, tapi so that's why apa yang Datuk buat memang dia buat secara praktikal. Okay, so that's why saya memang dari hari pertama I ikut Datuk, memang nampak dia jaga dia punya kesihatan dan keluarga punya kesihatan, dan kedua, dia punya manage dia punya itu duit memang fantastic. So lepas tu dan keluarga dia, nampak tak? Keluarga dia, hubungan keluarga dia, dan memang satu lagi adalah freedom. Dia bila dia sudah dapat yang kesihatan, lepas tu duit sudah ada, lepas tu you nampak tak? Datuk sekarang banyak masa untuk family. So dia dapat apa yang dia punya freedom, dan dia sentiasa pergi mana-mana pun kita ada perasaan tak bila dengar Datuk sharing sentiasa dia senyum, lepas tu mesti ada something come dari dia punya family punya itu happiness. So itu yang saya nak. Bukan sebab dia sudah banyak duit tapi keluarga tak jaga, ini tak ada, kesihatan tak ada. Itu bukan idola saya. So that's why kenapa I letak Datuk sebagai I punya idola. Okay, bukan sebab dia GLT, faham tak? Okay, I punya sebab. Okay, very clear. Okay, so thank you bagi saya sharing. So thank you Sean. Okay, thank you. Okay, thank you Eddie. Okay, good. So saya rasa yang paling penting lah kita semua nampak itu sebab kita, kalau kita nak start strong kan, kita betul kan nak hit 100 CBM kan atau tidak kan, kita mesti ada target. Kalau kita tak ada target, kita tak boleh pergi ke 100 orang CBM. Itu adalah sangat-sangat penting lah. Saya harapkan yang siapa yang tiam-tiam punya, harap you memang ada tuliskan, you memang ada sudah buat you punya dream board. Lepas you punya dream board, you kena ada orang nak target. You kena target, you kena marking. Lepas marking kan, kalau tak tempat cari orang nak marking kan, ini tempat kan you boleh cari lah mana-mana satu speaker kan, you tengok lah masa tu presentation kan. You contoh lah tengok contoh you nampak Abang Syarul ataupun Ustaz Sofian. Ni orang lembut-lembut ni pun boleh jadi juga. Saya pun lembut-lembut juga. I pun boleh jadi juga. Jadi you boleh pilih kan, mereka adalah you punya marking punya orang. Boleh, tak ada masalah. You tengoklah semua leader-leader punya ada kaya dia. Adalah yang cikgu punya style. Ada kan yang motivation punya style.
Ada kan yang kepo punya style. Okay, banyak orang pun ada style-style dia. Mana satu yang ngam dengan you? Mana satu yang ngam dengan you? Mana satu yang Jun dengan you? You pilih dia. You pilih dia. Itu salah satu contoh I boleh bagilah. Kalau you tak sabar-sabar nak tunggu, you tak sabar kan nak sampai kickstart, apa you boleh buat di depan yaki, okay, you boleh pilih lah. You boleh pilih. Okay. Orang tu sharing macam mana, you nak dia. You nak menang dia. You nak menang dia. Walaupun rasa kan, tak tahulah dia level apa. Mungkin kan masa ni you boleh tanya lah. Cuba tanya upline kau kan. Dia tahu tak? Okay. Kita cuba collect kan apakah level dia. Okay. Untuk nak jadi you punya marking. Jadi you punya marking. So, inilah hal ini punya marking system. Hal ini bermarking system. Sebenarnya kan topik ini saya akan masukkan jadi nanti Khamis yang akan datang. Okay, saya talk yang dalam Mandarin punya aku setting. Ini saya akan masukkan dalam juga. Okay, jadi mungkin masa tu ada tambahan lagi lah. Okay, so memang thank you untuk rakan-rakan yang ada sharing. Jadi sekarang kan ada siapa ingin nak buat sharing tak? Apa perasaan anda? Okay, apa perasaan anda? You can raise your hand. Lepas tu untuk nak buat sharing. Sebab ada satu kan, mungkin I nak share ni extra lah. Okay. Kalau you boleh jadi orang lain, kalau orang lain nak marking you kan, you kena happy juga. Mengapa? Orang nampak you. Kalau orang tak nampak you, tak adalah marking you kan, bermaknanya kita kena usaha lagi. Kita kena usaha lagi. Itu yang kita nak lah. Okay. Contoh. I nak jadi millionaire. I nak jadi millionaire. Okay. I mesti nak tengok kan mana satu millionaire I nak menang dia. Nah, itu dia. Kalau I nak jadi satu speaker. Mana satu speaker punya style kan. Rasa style dia okey. Ngam dengan saya, I nak menang dia. Itu pun okey juga. Jadi, semua orang, kita mesti ada satu target kan. Okay. Nak jadi orang lain punya marking. Nak jadi orang lain punya marking. Okay. So, ini sangat penting tau. Jangan rasa kan, takut saya malu okay. Jangan lupa kalau lah siapa rasa malu kan. Malu tu kiranya memang tak akan tolong kita lah. Kita kena okay, usaha. Kena jadi orang lain punya marking. Okay. Jadi hari ini ada tak rakan-rakan nak sharing? Saya rasa wah, sudah 9.42. Cepatnya masa ni. Mengapa sekarang setiap malam kan saya banyak cakap lah. Apa terjadi ni? Okay, minggu depan tak ada lah. Sebab minggu depan kalau tengok jadual kan, kita ada mastermind. Okay, jadi minggu depan kan semua orang boleh you boleh buat you punya coaching, you boleh buat you punya GP ataupun aktiviti sendiri. Okay, minggu depan tak ada lah. Okay, untuk malam depan lagi. So, sekali lagi, anyone nak sharing apa perasaan, apa yang you tengah kan, mungkin yang tadi ada supervisor, ada manager, Eddie kan, dia sharing, ataupun lepas setengah mereka punya sharing kan, you rasa nak share juga, you ada perasaan sendiri, ataupun you memang lepas you ada buat marking system kan, you punya fikiran ada something in your otak, okay, something in your mind, okay, ada sesuatu dalam otak anda, you kena cakap, okay, sebab pagi ni saya ada sharing lah, bukan semalam English punya tapanyaki, okay, saya ada sharing tentang itu law of attraction, itu sangat penting lah, okay, you kena okay, bagi tahu Tuhan apa you nak, you mesti nak cakap, jangan tak cakap tau, kalau you tak cakap kan, okay, kebanyakan benda tak akan jadi, okay, bukan suruh you pergi kebo, okay, tapi sekurang-kurangnya you kena bagi tahu you punya upline what you want. Cik Su, unmute you nak sharing ke Cik Su? Sifu. Okay, silakan. Okay, saya nak bagi satu tips mana-mana. Okay, Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahikafi, Bismillahilmu'afi, Bismillahillazim. La yadurruhu ma'asmihi syai'un fil ardi wala fis sama'i wa huwa sami'un alim. Bismillahirrahmanirrahim. Okay, macam Sifu buat tadi, bottom level, mid level dengan top level tadi,
So saya rasa sangat membantu saya jugalah. Macam saya nak share sikit kat sini. Peringkat pertama, saya dulu untuk naik manager CBN Syida pernah cabar Cik Su. So pernah cabar Cik Su kalau you nak, you kena ambil satu challenges yang dekat-dekat dengan you yang you nak fight. So siapa yang masih baru dekat sini boleh ambil satu benda ni, satu benda yang boleh membantu untuk guiding, untuk guide kita untuk lebih ada idola untuk untuk pergi ke depan insya-Allah. Sebab apa yang saya guna masa saya nak mencapai level manager untuk last year, CBN Syida cabar saya. Dulu ada center Sifu, kita ada challenges iaitu saya, dia suruh saya cabar, pilih 2 orang yang Cik Su nak berlawan untuk dapat untuk lebih baik. So kat situ saya ambil ada satu Syahril dan satu lagi, tengok nama seorang lagi tu, tak ingat lah, yang perempuan. Tapi yang level yang sama dengan saya, mana-mana nak cepat dulu nak masuk manager. So kita nak challenge, nak berlawan untuk dapat manager untuk lebih cepat. So benda ni sangat membantulah selain boleh cabar diri dan kita tahu next level kita nak pergi ke mana. So memang fikir yang sihat, betul, fikir yang sihat je, fikir yang baik je, so benda tu akan cepat pergi ke depan. Betul macam si Mubel, macam saya juga bersyukur Syifu sebab kat sini saya ada leader-leader yang hebat macam si Mowli, si Mushon, si Fushon, si Campbell yang selalu support dan bagi semangat untuk reminder. Dan paling saya seronok dekat sini, untuk next year banyak plan yang Sifu buat untuk kita lebih berjaya. So kat sini kita kena nak berjaya macam Sifu cakap, kena banyak bercakap. Jangan diam-diam seorang-seorang je, banyak berkongsi, banyak bagi tips-tips untuk berjaya. Macam Datuk Desmond selalu remind dekat Tepayaki, kalau anda nak berjaya, anda kena keluar, anda kena tampil, anda kena ke depan, anda kena berani, anda kena move forward, pergi buat dan terus buat untuk lebih berjaya. Jangan fikir ke belakang je. Yang belakang tu past is past. Yang belakang tu dah berlaku, dan fikir yang akan datang, apa yang kita nak dapat, apa yang kita nak capai, dan beri sesuatu baru anda akan dapat sesuatu. Kalau anda tak memberi, benda tu akan jadi macam tu je. So banyak memberi, banyak bercakap, banyak beri info yang baiklah untuk terus maju ke depan. Itu saja saya rasa Syifu, yang tips yang Syifu bagi ni insya-Allah membantu saya juga untuk terus move on untuk 2022 untuk capai CBM. Dan target saya di 2022 saya akan pastikan saya punya leader CBN Syida, CBN level 2, dan saya akan terus berusaha terus berjuang untuk dapatkan apa yang tahun ni saya tak achieve. Tahun depan saya akan terus berjuang untuk dapat yang terbaik dan terus berjuang demi semua tim Kuala Terengganu insya-Allah. Itu saja Sifu, thank you. Okay, yes. Okay, yang sangat penting lah. Macam hari tu I sharing to law of attraction kan, sebab kita kena ada frekuensi ataupun aura lah, secara ada aura atau frekuensi. Cuba saya masih ingat kan, masa saya keluar dari sekolah, saya ada seorang mekanik. Jadi kebanyakan kawan saya adalah mekanik. Okay. Lepas saya berhenti kerja mekanik, I jadi komputer punya technician. Okay. Jadi kebanyakan kawan saya adalah dalam bidang komputer. Okay. Lepas sana, I niaga, kebanyakan kawan adalah niaga. Jadi forever, jadi kebanyakan adalah orang forever. Jadi kalau kita bergaul kan dengan forever punya jutawan, okay, kita dapat aura dengan channel yang sama kan, frekuensi yang sama, barulah kita dapat absorb kan orang nak percaya macam sama kita. Sama dengan semua jutawan dalam forever. Jadi itu frekuensi sangat penting tau. Itu sebab mengapa kadang-kadang kita kena voice up. Itu sebablah kita nak voice up, okay, untuk nak dapat cari orang yang frekuensi yang sama. Itu sangat penting. Jadi masa you buat apa benda, buat sharing kan, you punya target nak cari orang ke ataupun nak jual produk, itu pun frekuensi juga. Okay. Kalau you otak fikir nak jual produk, you tak akan dapat banyak customer. Kalau you otak fikir nak dapat partner, nak dapat CBM, you akan dapat orang yang business, orang nak jadi CBM. Itu dia. Rasa Fiona akan sangat feeling lah. Masa dia fikir dia nak level 2. Otak dia nak 3 kaki level 2. Jadi orang tu leader dia nak leader dia nak jadi CBM. Okay, ini panggil frekuensi.
Ini panggil frekuensi. Okay. Perlulah kita dapat satu law of attraction. Sangat penting ini. Okay, thank you Cik Su. Okay, so sekarang kan, okay, nampak, okay, Alex, okay, I punya lakan berjuang. Okay, Alex, your turn. Halo, selamat pagi semua. Okay, so kita bersyukurlah sebab kita berada dalam satu kumpulan yang sangat positif. Ini yang pertama. Yang kedua ialah kita patut bersyukur. Kenapa tahu? Memang bencana alam tidak orang kata melanda pada kita lah. Walaupun tetapi dia melanda pada sekeliling kawan kita, betul tak? Tetapi kita kata bersyukur sebab apa? Sebab yang baik tak semesti baik, tak baik tak semesti yang tak baik. So apa yang saya nak ialah tadi Shifu Sean ada cakap kita patut ada target lah. Actually itu adalah permulaan saya masih ingat mula-mula saya join Forever Living. Sebelum saya naik manager dan selepas naik manager pun saya memang ada targeted. Okay, target saya adalah dulu orang kata memang masa itu I belum lagi CBM tetapi saya memang target CBM level 2 lah. Sebab kalau boleh kadang-kadang bukan kita kata sombong apa, tetapi bagi saya itu adalah I punya target. Sebab apa? Mungkin tahun pertama dia saya CBM level 1 tetapi dia CBM level 2, betul tak? Saya akan jadikan dia sebagai punya target sebab bila saya ikut dia punya langkah sekurang-kurang 80% pun I boleh beritahu you punya pencapaian dalam CBM level 1 lebih tinggi. Kenapa? Sebab you target set tinggi sikit, tak apa. Yang ini yang pertama. Yang kedua adalah of course lah macam Eddie kata idola memang of course lah Datuk Desmond. Okay, memang dia adalah idola kepada semua kita punya team leader. Okay, tetapi bagi I kadang-kadang bagi saya ialah apa tahu? Okay, apa yang Sifu selalu mention dia kata kalau boleh kita fokus apa yang kita patut buat, bukan fokus pada apa yang kita suka buat, betul tak? So I suka Sifu Sean tadi ada mention lah. Okay, kalau kita nak target ada pelbagai target tetapi yang paling pentingnya kita kena fokus dan kalau boleh kita patut siap awal. Sebab apa? Sebab minggu lepas saya memang bersama dengan satu kumpulan NGO saya ada memang buat derma untuk kita bagi nasi, bagi makanan, betul tak? So apa yang saya dapat actually you fikirlah, katakan kalau setiap tahun kita sudah tahu hujung tahun biasa Pantai Timur akan banjir lah, ada bencana apa-apalah, betul tak? Okay, so actually saya nak tegas satu saja. Actually banyak target kita boleh habiskan awal. Kenapa kita tak nak habiskan awal? At least kita ada masa untuk menolong downline ataupun membuat kebajikan. So itu yang saya nampak. Sebab dalam Forever Living, okay, ialah the business of Forever is the power of love. So actually lepas saya menceburi, actually kalau banding dengan dulu memang saya tak ada masa buat kebajikan. Tetapi lepas saya join Forever Living, I memang setiap masa orang kata jom kita buat kebajikan, saya memang ada masanya. Saya dan tak ada alasan untuk itu. Sebab apa? Sebab saya rasa Tuhan bagi kita rezeki sebab dia nak kita bantu lebih ramai orang, betul tak? Sama ada daripada segi kesihatan, segi kewangan ataupun dia bagi kita kelebihan membantu orang yang perlukan kita punya bantuan. Dan minggu lepas saya memang happy sebab boleh setiap minggu saya pun akan buat derma untuk 200 orang minggu lepas. Tetapi minggu ini saya akan buat charity untuk Sungai Lembing punya orang yang rumah 99% sudah habis. So memang sangat orang kata pedih hati sebab saya ada customer dekat sana, dia telefon, tahu tak? Dia telefon macam mana boleh bantu tak? Saya kata boleh, saya sekarang buat agihan. So apa yang Sifu Sean ada cakap ialah bila kita ada fokus, ada target, actually kita pun boleh add on. Lepas kita target, okay, kita boleh tambahan target ialah apa? Kebajikan sedikit lah. Itu sahaja I will sharing. So yang paling penting ialah kita ikut sepenuh sistem. Okay, apa yang you idamkan mesti boleh dapat. Okay, last ialah apa? Tahun depan I memang fokus ialah apa tahu? International punya fighter sebab itu German itu the youngest itu sebab dulu dia adalah CBM level 1. Dulu dia ada dekat belakang saya. I masih ingat dekat Sweden. Bukan dekat Sweden, dekat Dubai. Okay, I depan dia 2 orang. Tetapi lepas 2 tahun dia dengan I banyak jauh gap. Oh, itu memang I punya target. Dia orang muda Jerman, memang rough kick punya very strong fighter.
Okey, itu adalah punya target. So dia memang adalah satu target yang sangat-sangat mencabar, tetapi orang kata apa tahu tak? Okey, orang Malaysia pantang dicabar. Kalau dicabar, kita patut terbang lebih tinggi, betul tak? Kita bukan takut apa? Kita bukan takut kalah. Kita takut satu ada. Biasa saya beritahu orang yang takut kalah sebab dia tak nak face kita punya kelemahan. Tetapi you kena ingat, kalau kita orang kata tak sampai ataupun kita mengalami kekalahan, actually kita patut celebrate. Sebab apa? Sebab kita sudah tahu kita punya kelemahan, betul tak? Kita cuma memperbaikikan kelemahan kita untuk menjadi lebih baik. Dan yang paling penting, okay, kalah satu kali tak menandakan you kalah seumur hidup. Yang paling penting dia adalah menjadikan you punya dorongan untuk lebih agresif dalam platform ini. Ingat, kekalahan hanya batu loncatan kepada kita untuk ke tempat kejayaan kita. Itu sahaja. Come back to Sifu Sean. Thank you. Okay, thank you Alex. Okay. Wah, sebenarnya kan nanti next year kan masa di Abu Dhabi kan, saya pun tak sabar-sabarlah nak tunggu, nak tengok Alex punya CPM check sebab cek besar tau. Cek besar tau. Sebab saya sangat suka tau. Saya sangat suka tengok lakan-lakan. Tak kisahlah, okay. You lebih hebat daripada saya. Sebenarnya saya tak kisah. Saya lebih suka kan tengok lakan-lakan semua hebat-hebat gila. Okay. Sebab kalau semua orang hebat-hebat gila kan bermakna, okay. Semua orang kan, termasuk orang baru kan ada chance kan. Okay. Boleh jadi salah satu orang yang top leader. Boleh jadi seorang kan yang hebat-hebat juga. Bukan orang lama yang boleh stand di international stage. Okay, semua orang ada chance. Semua orang ada chance. Memanglah itu yang Philip kan. Philip Later tu sebenarnya itu pun dalam satu target saya sebenarnya. Mengapa dalam target saya kan? Sebab ini personal kan. I nampak kaya dia kan. I rasa saya nak menang dia. Itu je. Tak ada sebab apa. Saya rasa saya nak menang dia, okay? Tapi dia dalam GLT tau. Jadi kalau nak menang dia, nak jadi GLT tak? Mesti nak lah. Kalau nak jadi GLT, nak buat apa? Okay? Next year kena massive recruitment lah. Okay? Ataupun sekarang kan, pun kena sangat kuat dalam recruitment dah. Okay? Kena sponsor tak berhenti sponsor kan untuk dapat lebih banyak punya fighter. Sebab fighter pun, okay, kita kena absorb juga, okay. Itu pun aula juga, okay. Sebab sekarang kita masih dalam hybrid mode, okay. Masuk bermaknanya online tengah offline sekali. Jadi kan semua orang kita boleh buat punya market kan memang sangat luas lah. Jangan fokus dalam satu tempat saja. Kalau macam sekarang kan, kalau kita fokus di crank, mampus lah, betul tak? Jadi kalau kita punya market di seluruh Malaysia, itu sudah lain cerita. Okay, so okay, next, okay, nak pass bagi Bel, okay, kan Bel silakan. Halo, selamat pagi semua. Boleh dengar suara saya? Boleh. Okay, so memang kalau kita nak raise hand kan, sebenarnya kita perlukan satu keberanian yang sangat besar. Siapa setuju dengan saya? Walaupun ini macam kumpulan kecil, betul tak? Tapi sebenarnya setiap kali kan saya nak sharing, saya memang perlu sediakan banyak benda saya perlu sedia. So sebenarnya you tengok saya macam suka bercakap kan? Kan, betul tak? Tapi sebenarnya Bel ni tak suka bercakap. Saya tak suka bercakap. Sebab apa? Sebab saya kadang-kadang tak pandai nak sampaikan diri. Siapa ada sama macam Bel punya? Ada tak? Kalau ada tu tunjuk sikit, ada tak? Sebab apa tahu? Kadang-kadang saya bercakap, saya akan sangat emosi. Saya jenis orang yang sangat emosi. So saya memang senang macam nak sentuh hati ya. So that's why kadang-kadang saya nak sharing, saya perlu sediakan banyak catatan. So saya perlu fikir dulu apa saya nak share. So hari ini kan sebenarnya saya macam nak breakthrough sendiri. Sebab apa? Sebab saya rasa macam hari ini ialah hari terakhir untuk tahun 2021 Teppanyaki Elite punya. So next week kita sudah tak ada tahu. So kalau saya tak share,
saya rasa macam sangat sedih. Gila tak saya. So apa saya nak share ialah, okay, saya rasa macam tahun ni lah, sepanjang tahun kan. Hari ni saya sangat emosi sebab I fikir sepanjang tahun ni memang banyak benda berlaku, betul tak? So memang ada yang baik, ada yang tak baik. So bagi saya lah, macam Sifu selalu cerita ke kita kan. So kita dalam hidup ni memang banyak cabaran. Dan Sifu selalu cakap kan, setiap kali kita ada cabaran kan, cabaran tu dia tidak akan berlanjutan. Dia akan berhenti, dia akan diselesaikan. Cuma dia perlukan masa. Setuju tak? Kan? So, I pun fikir kan, sebenarnya dalam hidup kita memang ada ups and down. Betul tak? Ada banyak cabaran. Setiap hari memang ada, kecil ataupun besar saja. So, ramai orang kan memang suka macam termasuk saya sendiri pun suka kadang-kadang kita ambil alasan sebagai cabaran ini sebagai alasan untuk kita. So that's why ini sebenarnya memang satu sikap yang tak bagus. So bila saya review balik sepanjang tahun kan, saya rasa macam sangat serba salah. Sebab apa? Sebab saya rasa saya buat sepanjang tahun ni macam tak berapa cukup bagus. Itu sebabnya saya tidak dapat membawa downline saya untuk sama-sama CBM. So I fikir kan, I memang sangat serba salah. Sama ada saya macam buat tak cukup bagus ke ataupun saya terlalu tak cukup bagus. Saya ni macam satu leader yang tak cukup bagus. So that's why hari itu kita ada join Chinese group, kita ada coaching bersama Sifu juga. So Sifu ada cakap satu story yang sangat bagus lah. Sebenarnya I pernah dengar story ni, tetapi bila Sifu cakap hari itu kan, I rasa sangat macam sedang cakap saya. So Sifu cakap apa tahu? Dia cakap kan, ada satu pakcik. Okay, pakcik itu kan, dia pergi ke garden dia. Dia memang sangat suka gardening punya. So dia nampak itu pakcik kan, dia punya garden kan, memang banyak pokok bunga tau, yang sangat cantik-cantik punya. Tapi dia tiba-tiba dia masuk garden pakcik tu, dia nampak itu pakcik kan, dia sedang gunting itu daun. Itu pokok kan, memang ada banyak bunga yang sangat cantik, ada banyak daun yang sangat cantik. Tetapi itu pakcik dia potong itu daun. Dia pergi potong itu daun. So dia pun sangat hairan ini pemuda sangat hairan. Kenapa pakcik tu dia potong itu bunga daun yang sangat cantik? So dia pun tanya itu pakcik, kenapa you potong itu pokok masih lagi sangat cantik? Daun-daun bunga-bunga sangat cantik. So itu pakcik pun bagi tahu itu pemuda, dia cakap, wahai anak muda, dia cakap, sebenarnya kalau kita tak potong itu daun yang sudah ada rosak sikit-sikit, itu baja yang kita letak setiap hari kan, dia tidak dapat diserap oleh daun dan dahan yang nak sihat. So dia potong untuk kebaikan pokok itu. Dia potong, buangkan itu daun yang sudah rosak sikit-sikit punya kan, supaya tempat yang lain dia boleh dapat baja yang dia letak setiap hari. So ini benda kan sama macam kita buat forever juga. Kadang-kadang kan kita ini terlalu macam sayang kepada downline kita. Tetapi kadang-kadang downline kita suka janji kosong. Betul tak? Ada orang dia suka janji, upline you jangan risau, saya tak akan mati. Saya hanya tak masuk kali ini saja. Nanti next round punya coaching saya pasti akan masuk. Saya pasti akan masuk sistem ni. Minggu depan saya tak akan mati punya. Upline you jangan risau, saya akan naik supervisor bulan ini. Upline you jangan risau, saya akan manager bulan depan. Upline jangan risau. Macam tu. Betul tak? Kita dengar banyak perjanjian, Cik Su suka dah. Kita selalu dengar banyak perjanjian macam ini. Tetapi perjanjian ni kadang-kadang adalah perjanjian kosong. Betul tak? So itu sebablah kita kadang-kadang kita sebagai leader kita kena pandai memilih. Kita kena potong itu daun yang sudah rosak. Kadang-kadang kita pun saya terlalu macam sayang kepada anak-anak kan. Dengar banyak ini janji-janji kosong kan. So kita tak pandai nak potong itu daun. So that's why Sifu cakap apa tahu? Sifu cakap, okay, kalau you tengok itu orang sudah macam ini punya kan,
baik kita pergi potong. Kita pergi potong supaya kita punya susu, kita punya ilmu, kita punya tenaga, kita boleh fokus kepada anak yang betul-betul nak buat betul-betul. Alex betul tak Alex? So then kita baru ada tenaga lebih pergi buka line, pergi buka beranak lebih yang memang akan jadi pokok yang bagus. Macam begitu. So that's why bila I dengar benda ni kan, I rasa macam okay, so ini ialah akhir tahun. Okay, saya rasa sangat kanjiong. I sekarang bulan ini saya sangat kanjiong. You tahu sebab apa? Sebab I dah rasa kita kena kosongkan balik itu tong sisi kita. Kita kena buang segala-galanya sebab apa yang kita capai tahun ini kan, tak semestinya tahun depan kita dapat. So kita kena kosongkan kita punya tong dan kosongkan kita punya ego, kita punya semua segalanya insentif ke semua pencapaian kita supaya tahun depan kita nak start strong. So sekarang sebelum habis 2021 ni, inilah masa kita betul-betul buat planning kan. Pergi beranak ramai-ramai supaya kita bulan Januari, 1 hari bulan terus kita punya anak sudah ada ramai. So kita tak boleh tunggu 1 hari bulan baru pergi recruitment. Itu sudah lambat sebab kita nak beranak, kita nak bagi ilmu dia, nak pergi belajar buat demo semua tu, dia perlukan masa, betul tak? So kita jangan tunggu. So ini masalah kita kena potong itu daun yang sudah rosak-rosak. Sebab apa? Sebab kalau kita sudah potong, Sifu cakap kan, you jangan risau. Kalau kita dapat mencapai sesuatu yang lagi bagus daripada sebelum ni, anak-anak kita daun yang sudah pergi, dia tengok balik kita, kita semakin maju. Dia akan balik ke kita. Betul tak? Dia akan datang balik ke Forever. So di Forever, kita tak macam itu pakcik bagi potong itu daun. Daun itu potong dia akan hilang. Tetapi di Forever, anak-anak yang kita sudah potong dia akan balik ke sini. Asalkan yang penting kita mesti capai lebih baik daripada sebelum ni. So that's why Bel sangat bersyukurlah. Tahun ini memang saya belajar banyak dan saya nak jadi semakin matang dalam handling I punya kumpulan, okay, dan saya memang janji kepada diri. Saya tak nak janji kepada sesiapa. Saya nak janji kepada diri lah. Saya betul-betul nak breakthrough apa yang saya takut. Seperti saya takut bercakap. Saya takut sangat nak terima cabaran. Saya takut sangat nak jadi seorang leader. So ini benda saya mesti breakthrough saya sendiri. Okay, baru saya boleh dapat pencapaian yang lebih besar tahun depan. Okay, so I nak ucapkan banyaklah terima kasih kepada Sean dan Olive sebab elite coaching setiap hari Isnin memang bukan senang. Sebab kita nak istiqomah setiap Isnin kita buat benda ni kan memang bukan senang. Sebab saya pun setiap Rabu saya nak buat upline day untuk kumpulan saya. Kita kena fikir apa yang kita nak share. Apa ilmu yang kita nak sampaikan. Kita nak bagi energi kepada downline kita. Memang bukan senang. So that's why kita kena menghargai tau setiap apa yang upline kita bagi. So mesti janji kepada diri sendiri, okay, saya betul-betul nak membawa I punya kumpulan, saya nak belajar untuk jadi seorang leader yang bagus. Okay, saya minta maaf kepada downline saya kalau memang apa yang saya buat tak cukup bagus ataupun saya tersilap kata. Tak kisahlah, okay, sebab memang apa yang saya nak cakap, apa yang nak sampaikan memang daripada betul-betul daripada hati saya, okay. So next year saya nak capai CBM level 2, okay, dan saya, okay, mesti breakthrough sendiri, okay, dan nak jadi seorang leader yang memang lebih bagus, okay. So terima kasih kepada elite team, okay, yang semua dalam sini yang pernah bagi sharing ataupun yang memang you rasa memang takut sangat nak sharing tapi hari ini memang last day dah. Last dah. Elite tahun ini elite coaching ini sudah last dah. Kalau you rasa nak say thank you, you boleh raise your hand. You just buka suara you cakap nama you dan you say thank you kepada leader you. Pun sudah cukup bagus. Kita at least kita breakthrough. Okay?
So raise hand, okay, dan kita say thank you. Okay, itu saja. So saya doakan semua selamat, sehat dan juga boleh capai apa yang anda impikan. Okay, itu saja daripada Bel. Thank you semua. Bye-bye. Okay, thank you Bel. Okay. Memang betul lah. Sebab kalau satu tim pun, bagi saya lah, saya memang suka tengok kan, walaupun nama company saya adalah Elite, tapi saya sangat suka tengok banyak tim dilahir. Itu saya sangat suka sebenarnya. Okay, sebab dalam I punya itu pokok, bukan saja kita gunting itu tahun sebenarnya, kita nak itu apa panggil buah juga. Okay, setiap tim dapat lahir kan, dia ada satu buah. Buah tu jatuh kan di dalam tanah, jangan satu pokok lagi keluar. Jadi kalau kita masih ingat tak, okay, kita ada seed plan, okay, kita ada itu plan benih, plan hutan dan plan pokok tua. Okay. Jadi sekurang-kurangnya kita rasa lah itu plan hutan sekurang-kurang sini kan semua orang boleh jadi hutan. Okay, ini sangat penting lah. Dan boleh kan kalau lagi lama boleh jadi pokok tua kan, itu memang tak relax lah. Memang tak relax. Itu semua memang tak ada Dr. Rex sebenarnya. Okay. Jadi kan semua lakan-lakan di sini, I memang nak bagi tahu lah. Okay. Kita kalau you nak strong, okay, mesti nak fully support dengan you punya upline. Mesti nak fully support dengan you upline. Okay. Sebab you punya upline, kalau you punya upline punya pencapaian lagi kuat, lagi tinggi, barulah you punya upline kan dapat tolong you punya team. Okay. Sebab dulu masa Sifu kan, dia masih CBM level 1. Kita pun fikirlah, kalau Datuk Sifu dia tak jadi CBM level 2, macam mana Sifu boleh tolong saya? Jadi masa tu kita tak kisahlah macam mana pun, tak tahu cara apa kan. Okay. Tak tahu macam mana boleh jadi CBM kan. Kita buat saja sampai Sifu boleh level 2, sampai Sifu boleh level 3. Barulah sekarang kan, you tengok kan Sifu punya sharing, Sifu boleh tunjuk check, Sifu boleh tunjuk income, Sifu boleh tunjuk kereta dia, Sifu boleh tunjuk property dia. Kalau saya ni first generation kan, tak betul-betul support I punya upline. I punya upline tak jadi level 2, tak jadi level 3, macam mana upline saya dapat tolong saya? Okay, itulah saya punya mindset. Saya harapkan ini sikit saya nak tambahan. Harap semua lakan-lakan di sini kan, di business forward, bukan satu orang menang tau. Kita sepatutnya upline, downline, sideline kan, semua orang nak sama-sama menang. Ini sangat penting. Ini sangat penting. Okay, so next, okay, nak pass bagi JC. Morning, Sifu. Morning. Hi, morning. Okay. Thank you bagi peluang dan masa inilah. Dan sangat happy sebenarnya dapat sharing. First, pasal yang tadi kita ada buat tadi bottom, middle and top tu kan. Ya, saya sangat setuju dengan sharing semua leader-leader tadi, terutamanya CBM Alex. Memang sangat betul apa dia cakap. So bila kita memilih sesuatu tu bukan kita memilih yang sebab kita suka, tetapi kita harus menjadi seperti itu. Kita harus copy semangat, kita harus buat seperti apa yang diorang capai lah. So itu akan membuatkan kita terbakar dan lebih berusaha. Kalau kita tidak mencabar diri sendiri untuk sama-sama bergandingan, sama stage dengan diorang ataupun lebih, kita sampai bila-bila pun pasti tidak akan boleh keluar daripada zona yang kita ada sekarang ni. Jadi bila Sifu Sean suruh saya buat tadi, saya memang ada blur-blur sikit pada mulanya, tetapi bila saya cuba bayangkan yang saya akan bukan akan, harus, Sifu tadi pagi dia ada cakap harus, okay? Harus, bukan akan. Sebab itu kewajipan kita. Kita tidak ada pilihan lain. Bila kita sudah join forever, kita harus mendapat, okay? Sehingga kita terdapat jam tu. So, saya pun terfikirlah, saya harus menjadi seperti mereka-mereka ini. Jadi semua saya ikut peraturan yang Sifu bagi tadi. Saya ada pilih 7 orang. Dan of course yang top
level itu memang seseorang yang sangat-sangat saya kagumi, semangat yang tinggi. Okay, memang ada ramai lagi leader-leader yang lain, tetapi saya harus mencontohi dia jadi seperti dia, sebab dia adalah di atas atas segalanya dalam kumpulan kami lah. Jadi siapapun dia, saya sejak tahu kan. Jadi saya harus menjadi seperti dia, sebab dia sangat supportive, dia sangat membimbing, okay? Dia sangat humble, okay? Dan yang paling penting adalah dia memahami setiap jiwa-jiwa tim dia macam tu. So sifat-sifat yang macam ini yang saya nampak yang membuatkan dia membina rangkaian dia, membina setiap pribadi yang ada dalam grup dia. Jadi bila saya teliti dalam masa saya 4 bulan saya join dalam Forever ni yang saya betul-betul serius kan, sampai tiba-tiba saya terjadi supervisor Sifu sebab didikan dia dan apa yang dia tonjolkan dalam grup lah, yang dia cuba jadi teladan. Jadi so saya praktikkan untuk grup saya, sehingga grup saya sendiri saya tak sangka lah, saya tidak sangka, tetapi saya ambil cabaran untuk keluar daripada zone seperti yang CFO Alex bagi tahu tu. Saya cabar diri saya untuk membantu saya punya tim sendiri, di mana VIP saya lahirlah satu VIP lagi. Jadi saya pun sangat happy, jadi saya mau teruskan seperti itu supaya tim saya pun akan copy benda yang sama. Okay, jadi saya sangat teruja dengan hal-hal yang mungkin kecil tetapi boleh membantu. Jadi ya sekarang ni mungkin tahun pengakhiran 2021 kan, Sifu, tapi ini bukan alasan untuk kita stay dalam comfort zone, okay, ataupun mengalah. Kita harus teruskan. Bagi saya, ya walaupun saya still supervisor sekarang, mungkin ada yang tidak akan tercapai dalam beberapa hari lagi ini, okay, going to 2022. Tetapi saya akan teruskan itu untuk tahun 2022. Saya akan bawa tim saya untuk stay grow together, okay, dan capai impian dorang sampai mereka puas hati lah. Jadi saya ada terbaca ada satu buku kan Sifu, ya memang seperti yang CBM Bel bagi tahu tadi, dia share tadi juga, kita punya emosi mempengaruhi cara kita juga. Jadi bila emosi itu menghantui diri kita, kadang-kadang itu akan menghalang kita melakukan sesuatu. Jadi itu juga saya lepaskan selepas saya rasa saya harus membantu tim saya, dan saya harus juga buat sesuatu untuk saya dan tim saya. Jadi apa yang saya plan adalah persiapkan tim saya lah. Jadi apa yang paling best adalah saya mulai ada impian besar untuk tim saya. So saya sebenarnya bukan berani berimpian Sifu, tetapi sejak Domenjak ini macam Sifu cakap, saya berani berimpian. Okay, saya berani berimpian terutamanya untuk tim-tim saya lah. Saya berani berimpian untuk jadikan mereka supervisor dalam masa 2 bulan ini. Okay, saya berani push diorang supaya mereka buat ini untuk kebaikan lah, untuk kebaikan diorang. So sangat bersyukur ada perubahan. Jadi saya akan teruskan momentum ni. Tak kira apa yang berlaku, saya kena finish strong juga tahun ini. Dan kalau tidak terlepas pun, saya akan teruskan untuk 2022 ini. Tidak akan mengalah. Kami akan teruskan perjuangan ini sampailah capai target. Okay, so saya harap di luar sana, okay, finish strong. Kita sama-sama berusaha
okay? Dan kita harus menghargai upline kita yang selama 1 tahun ini yang mungkin sangat struggle kah dengan kita ataupun yang membantu dalam diam-diam, kita tidak sedar semua itu. Jadi kita harus berterima kasih dengan upline kita, juga downline kita, okay? Sebab tanpa mereka siapalah kita. Jadi ya, kita harus menghargai. Jadi bila kita menghargai mereka, secara otomatis kan ruang kita antara dua orang tidak ada jarak. Oke, tidak ada jarak dan tidak ada satupun halangan untuk kita sama-sama bergerak ke hadapan, oke? Secara otomatis kita akan menjadi seseorang yang supportive dan understanding. Dua hal ini sangat penting bila kita mau menjadi seseorang yang diteladani ataupun mau berjaya, okay? Dan yang paling penting adalah jangan biarkan emosi itu menghantui diri kita. Okay, jangan biarkan emosi itu menghantui kita. Apa yang saya cakap tadi, apapun yang berlaku di belakang, biar past is past. Okay, sekarang kita move on. Kita melangkah ke hadapan dengan berani. Okay, so hari ini adalah peluang kita untuk kita sharing apa yang kita mau buat. So saya sangat bersyukur saya ada kesempatan ini dan saya ambil kesempatan ini untuk mengucapkan terima kasih kepada semua upline dan terutamanya saya punya upline saya itu Sapphire Manager Fiona lah dan semua upline yang ada dalam tim kami dan yang tim BOI International. So terima kasih Asifu Sean sebab bagi peluang ini. Saya belum lagi boleh kontrol emosi takut juga, tapi sangat bersyukur saya boleh lepaskan apa yang saya ingin cakap lah. So thank you semua. Stay strong, okay? Dan jangan give up, okay? Ada beberapa hari lagi untuk kita capai apa yang kita mau capai. Kalau tak capai, jangan give up, okay? Kita harus move on, kita harus ke depan juga, okay? So itu saja Sifu, thank you semua. Okay, thank you JC. Wow. Okay, nampak tak? Okay, kalau sentiasa kita join sistem dia Takoyaki kan. Okay, kita belajar tengok JC punya sharing, you rasa dia supervisor ke? Saya tak rasa tau. Saya tak rasa dia supervisor. Dalam otak saya fikir, mungkin tak dia akan jadi next punya McDonald. McDonald. Saya rasa ada sebelasan macam ni tau. Jadi kadang-kadang kita sentiasa kena buat sharing lah. Okay. Jadi semua orang memang ada comfort zone. Okay. Kita boleh besarkan comfort zone kita. Masa kita comfort dengan supervisor, kalau kita besarkan, kita dalam marketing system kan. Kita besarkan comfort zone jadi manager punya comfort zone. Okay. Kita besarkan jadi F2D punya comfort zone. Dia besarkan jadi CBM punya comfort zone. Dia besarkan jadi PCM ke, EPCM ke, okay, RPCM ke. Dia besarkan comfort zone tu, okay, you akan dapat banyak benda juga. Sebenarnya comfort zone dia tak salah. Tapi hanya comfort zone yang kecil tu, okay, yang buat kita susah nak percaya. Jadi kita kena besarkan comfort zone lah. Jadi marketing system tu, siapa tak buat kan, ingat buat lah. Okay, jangan miss lah. Itu Dreamport pun sama juga. Okay, Dreamport ada kaitan dengan marketing system. Okay, next naik pass bagi Didi. Rasa lama tak dengar Didi punya sharing lah. Didi ada Didi? Didi boleh unmute tak? Hai Didi. Ada tak Didi? Okey, mungkin Didi tak tepat tekan kot. Okey, tak dapat tekan kan, mungkin mic pass bagi pausa dululah. Pausa silakan. Sekejap Sifu. Okey. Hai, pagi. Okey, saya tak ada apa nak cakap. Cuma tadi bila Bel bercakap, baru saya terlintas minggu depan dah ada yang untuk, saya rasa macam baru lagi dalam forever. Tapi bila Bel kata, okey ini last untuk tahun ni, saya rasa macam deep. Sebab ada satu yang saya tak sampaikan lagi. Saya just nak say thank you
kepada Cik Su, say thank you kepada Bel, say thank you kepada CBN Shida. Sebab kalau tanpa Cik Su, saya tak masuk dalam Forever ni. Sebab saya ingat 3 tahun lepas, Cik Su ajak saya tapi saya masih tak terbuka hati. Tapi setelah apa yang berlaku lately ni, saya rasa inilah pilihan saya yang terbaik. Saya rasa Forever adalah bisnes pilihan saya yang terbaik. Banyak dugaan dan cabaran untuk saya stay dalam Forever. Tapi dugaan dan cabaran tu sangat manis, sangat berharga bagi saya. Sangat kata macam Team Forever ni memang betul-betul lah Forever with love. Forever penuh dengan kasih sayang. Tim memang penuh-penuh dengan kasih sayang. So saya nak minta maaf kepada Cik Su, kepada Bel, kepada CBN Shida, kepada tim kita kalau tidak mencapai target lagi. Tapi insya-Allah untuk tahun depan saya akan cuba yang terbaik. Saya akan cuba lagi fokus untuk Forever sebab sebanyak-banyak bisnes yang saya buat, saya rasa Forever adalah platform yang terbaik sebab saya dapat freedom, saya dapat kebebasan dari segi kesihatan, saya dapat kebebasan dari segi maksudnya keuangan, saya dapat kebebasan dari segi dengan family saya. Saya rasa betul lah saya pilih Forever. So terima kasih kepada Cik Su, terima kasih kepada Bel, banyak ilmu yang dia bagi. Terima kasih kepada CBN Shida, terima kasih kepada Sifu Sean, Sifu Olive dan semua sekali terima kasih. Saya rasa sangat beruntung sebab terpilih dalam platform ni. And then saya harap banyak kejayaan yang akan dicapai lagi untuk tahun depan. Itu je Sifu. Thank you Sifu. Okay, thank you Masya. Okay. Memanglah, I pun nak thank you lah dengan dalam 1 tahun, berapa tahun ni lah. Memang thank you semua leader-leader. Tak tahu lah. Okay. Sebab rasa walaupun kita susah nak jumpa kan face to face, tapi kita masih, hati kita masih bersama kan. I rasa ni I sangat touching lah. Okay. So once again, thank you dengan semua rakan-rakan. Okay. Okay, sekarang mic. Okay, Didi. Didi ada tak Didi? Didi, sila. Hello. Yeah. Hello everyone. Good morning. Morning. Yeah, good morning. Ayo, ini PCM Sen. PCM Sen, this is my second time at Tempayaki ya. Lama saya tak masuk nih, lama tak sama. I think mau dekat 1 tahun lebih ya. 1 tahun, 2 tahun kah saya tak masuk nih. Actually saya datang sini Shah Alam. Saya punya daughter Asmi datang sini untuk dia jaga dia sebab dia baru bersalin lah. And then Calita my upline, dia balik-balik saya suruh saya, come lah Didi, you masuk ini apa nih Tempayaki. Saya cakap okay lah, next time saya buat. And then syukurlah, and saya nampak tadi yang PCM Sen cakap, you mesti mau cari 7 orang. Saya macam terbuka hati saya untuk next month saya balik Sabah. Next month saya mau balik Sabah, so saya mau cari 7 orang untuk masuk VIP. Sudah saya target lah, insya Allah saya dapat tuh VIP, balik pergi Sabah. Wah, I cannot expect lah. I'm so happy lah to ask my upline Charlita to suruh saya masuk nih Tempayaki. Sebab tanpa ini ilmu-ilmu kan, manalah kita tahu kan macam mana mencari ilmu yang orang yang sudah CBM, macam Fiona, macam Charlita, sebab baru-baru ini orang dapat Mercedes-Benz. Wah, saya hanya pegang itu kereta. Mana tahu itu orang masuk dengan saya nanti, insya Allah, amin. So nothing else I want to say. I want to say thank you to everyone, all of you give me sharing this tonight.
Thank you everyone. Assalamualaikum. Thank you Didi. Okay. Yeah. Okay. Last kali jumpa Titi kan di Kuantan, di mana, di Lokhana. Memanglah I lintu semua yang saya pernah jumpa punya, memang lintu dengan semua orang lah, tak sabarlah. Okay. Mana tahu kan nanti next year, nanti di BO dinner kan, kita boleh jumpa sama-sama ambil gambar. Okay. Jadi kan ingat semua orang kena buat mask Ya. Nah, kena buat aloe kan untuk jaga diri. Ini sangat penting tau. Sebab persiapan pentingnya. Lama kita tak ambil gambar, kita kena jaga muka dia, muka kita, badan kita, nanti masa kita ambil gambar kan, itu gambar yang paling cun sekali. Okay. So, once again, okay, tahun ni memang thank you lah. Kalau ada sesuatu yang saya tak kalau I tak dapat nak bantu, rasa I tak dapat nak bantu semua orang, kalau memang something I missing, I memang apologize lah. Okay, I memang apologize. Jadi semua orang, kita upline pun kita manusia juga, semua orang pun manusia juga. Okay, jadi kita kena faham lah. Okay, upline semua upline kan. Okay, kita semua ni manusia, kita ada kelebihan sendiri, ada kelemahan sendiri, tapi kita haruskan tengok kelebihan semua orang. Okay, harus tengok kelebihan semua orang dan kerjasama kan dengan semua orang, dan sama-sama boleh menang lah, sama-sama boleh menang lah. Itu saya rasa saya sangat nak thank you lah. Dalam beberapa tahun ni memang tak tahulah. Okay, so memang banyak benda lah dalam I punya otak ni. Okay, one thing last thing I nak share kan, kalau you orang memang rasa tak tahu apa nak, kadang-kadang memang fikir kan tak tahu apa nak share dalam terpanyaki ke, tak kisahlah malam ke pagi ke. Okay, sebenarnya banyak ilmu kan kita boleh baca lalu buku. Jadi kita kalau ada masa kita patutlah belajar baca buku, tapi bukan buku komik lah. Okay, buku-buku kita kena baca. Kalau semua orang ada tabiat untuk nak baca buku kan, mesti kita ada benda yang baru, sentiasa boleh sharing. Okay, macam hari ni sharing punya, itu pun kiranya buku yang baru saya tengok, tapi pun tak habis lagi. Jadi saya rasa buku tu memang sangat best lah. Okay, bahasa saya semakin maju lah. Okay lah, harap okay, lagi bermaju lah. Macam semalam betul lah semalam. Okay, di English terpanyaki, biasa English kan only yang sharing. Jadi last night I pun cabar diri dalam English. Jadi dia tanya saya takut tak? Takut sebab my English. Okay, I punya English pun tak berapa elok juga, tapi cabaran ambil cabaran je lah. Semua orang kena ambil cabaran itu je. Jangan takut sangat, tak mati punya. Okay, so kita end kan dengan lagu. Okay, end kan dengan lagu. Okay, untuk hari ni punya malam terpanyaki. Okay, I perlu tapak I punya laptop mana lagu Okay, baru tapak balik. Okay, I punya laptop sekejap je sebab sudah simpan di tempat lain. Itu lagu. Okay, tapak dah. Okay, ready semua, boleh ambil mic. Yes, no limit. Go. Kita menang kuala. Kita menang kalah juara. Yes, no limit. Go. Yes, no limit. Go. Go.
Yes, Monique. Go, go, go. Okay, thank you. Okay, siapa tapak buka kamera, bukalah kita. Okay, ambil gambar. Okay. 2021. Last day. Last day. Okay. Cepat. Cepat. 2021. Jangan lupa hari Rabu saya host tanpa Yaki morning tau. Daftar beramai-ramai sharing. Boleh cakap surprise Surprise Nanti saya offkan baju background juga. Okay. So, Mali. Okay. 1, 2, Dia nilai 3. Satu lagi ya. Cepat. Okay. Cepatlah. Okay. Kat sini. Okay. 1, 2, 3. Ayo. Okay lah, boleh lah. Okay. Ayo. Thank you semua. Thank you semua. See you at the top. Bye-bye.